From the universe of the Conti Horror Fan, we have now. We have now Shukri and Zul Arifin, and this is 10 years back challenge, guys. Yes. From left side, yeah. 150 kilogram. Lebih berat sikit daripada Zul Arifin. Yeah. Shukri Sahar. Yes. Give a clap. Okay. Thank you. Di sebelah saya, sekampung dengan saya, Zul Arifin. Yes. Orang isu nak lawan macam mana ni, lawan tumbuh yang mana? Tak boleh. Memang takkan menang. Yang paling mudah lagi. Okay. Tapi kalau lawan bau mulut, dia menang. Itu menang. Kita main lawan mata. Lawan mata. Bila mata bertentang mata, siapa yang berkelit dulu, dia kalah. Ya. Yeah. Okay, boleh tengok mata? Okay. Kita akan boleh, jom. Go. Kita akan tengok mata keranjang tu. Okay, aku akan lindungi jaw aku. Itu nak pelawan. Okay, okay, go. 3 and 4. Tak boleh buat muka lucu. Orang tahu pun dia terkedip mata. Bukan kelebihan saya lah. Jadi kita tahu siapa yang suka bermain mata. Hot FM.